Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat minim ilmu yang dirahmati Allah, di sini kita akan membahas kajian tentang ibadah zahir san batin menurut Syekh Abdul Qadir Jailani 5 kali sehari semalam. Pada masa yang telah ditentukan, sembahyang diwajibkan kepada sekalian muslim yang baligh dan berkuasa. Ini diperintahkan oleh Allah. Kerjakan sembahyang dengan tetap dan akan sembahyang yang terlebih penting. Surah Al-Baqarah ayat 238. Sembahyang menurut peraturan agama, rukun sembahyang, terdiri daripada berdiri, membaca Quran, ruku, sujud, duduk, membaca dengan kedengaran beberapa doa. Pergerakan dan perbuatan ini melibatkan bagian-bagian tubuh, pembacaan diucap dan didengar melibatkan panca indera dan deria, adalah sembahyang diri zahir. Karena tindakan diri zahir ini dilakukan berulang-ulang, acap kali di dalam setiap 5 waktu sehari. Bagian pertama menurut perintah Allah, dirikan sembahyang, adalah lebih dari 1. Bagian kedua perintah Allah terutamanya sembahyang pertengahan, merujuk kepada sembahyang hati. Kerana hati berada di tengah-tengah pada kejadian manusia, tujuan sembahyang ini adalah mendapatkan kesejahteraan pada hati. Hati berada di tengah-tengah antara kanan dengan kiri, antara hadapan dengan belakang, antara atas dengan bawah, antara kebaikan dengan keburukan. Hati adalah pusat, titik pengimbang, penengah. Nabi Muhammad bersabda, hati anak Adam berada di antara 2 jari yang maha penyayang. Dia balikkan ke arah mana yang dia kehendaki. 2 jari Allah adalah sifat kekerasannya yang berkuasa menghukum, dan sifat keindahannya dan pengasihnya yang memberi rahmat dan nikmat. Sembahyang sebenarnya adalah sembahyang hati. Jika hati lalai daripada sembahyang, sembahyang zahir tidak akan teratur. Bila ini terjadi kesejahteraan dan kedamaian diri zahir yang diharapkan diperolehi daripada sembahyang zahir itu tidak diperolehi. Sebab itu Nabi bersabda, amalan sembahyang mungkin dengan hati yang diam. Sembahyang adalah penyerahan yang dicipta kepada pencipta. Ia adalah pertemuan di antara hamba dengan Tuhannya. Tempat pertemuan itu ialah hati. Jika hati tertutup, lalai dan mati, begitu juga maksud sembahyang itu tidak ada kebaikan yang sampai kepada diri zahir daripada sembahyang yang demikian. Kerana hati adalah intipati, atau hakikat atau zat bagi jasad, semua yang lain bergantung kepadanya. Nabi Muhammad bersabda, ada sekeping daging di dalam tubuh manusia, jika ia baik maka baiklah semua anggota, tetapi jika ia jahat, maka jahat pula anggota. Ketahuilah itulah hati. Sembahyang yang diperintahkan oleh agama, syariat, dilakukan pada waktu tertentu, 5 kali sehari semalam. Sebaiknya dilakukan di dalam masjid secara berhemah, menghadap Ka'bah, mengikut imam yang tidak munafik dan tidak riya. Masa untuk bersembahyang batin, tidak mengira masa dan tidak berkesudahan. Bagi kehidupan ini dan juga akhirat, masjid bagi sembahyang ini ialah hati. Jemaahnya ialah bakat-bakat kerohanian, yang mengingat dan mengucapkan nama-nama Allah yang esa di dalam bahasa alam batin. Imam sembahyang ini ialah kehendak yang tidak dapat disekat. Arah kiblatnya ialah keesaan Allah yang di mana-mana, dan keabadiannya dan keindahannya. Hati yang sejati adalah yang boleh melakukan sembahyang yang demikian. Hati yang seperti ini tidak tidur dan tidak mati. Hati dan roh yang demikian berada di dalam sembahyang yang berterusan, dan manusia yang memiliki hati yang demikian, sama sadia dalam jaga atau tidur, senantiasa berbuat kebaktian. Solat batin yang dilakukan oleh hati adalah keseluruhan kehidupannya. Tiada lagi bunyi bacaan, berdiri, rukuk, sujud, atau duduk. Pembimbingnya, imam sembahyang itu adalah Rasulullah sendiri. Baginda berkata-kata dengan Allah yang maha tinggi, engkau yang kami sembah dan engkau jualah yang kami minta pertolongan. Surah Al-Fatihah ayat 4. Ayat suci ini ditafsirkan sebagai tanda manusia sempurna, yang melewati atau melepasi dari menjadi kosong, hilang kepada segala kebendaan, kepada suasana keesaan. Hati yang sempurna demikian menerima rahmat yang besar daripada ilahi. Satu daripada rahmat itu dinyatakan oleh Nabi. Nabi-nabi dan yang dikasihi Allah meneruskan ibadah mereka di dalam kubur seperti yang mereka lakukan di dalam rumah mereka ketika mereka hidup di dalam dunia. Dalam lain perkataan kehidupan abadi hati, meneruskan penyerahan kepada Allah yang maha tinggi. Bila solat tubuh badan dan sembahyang diri batin berpadu, sembahyang itu lengkap, sempurna. Ganjarannya besar, ia membawa seseorang secara kerohanian kepada kehampiran dengan Allah dan secara zahir kepada peringkat yang paling tinggi mampu dicapai. Dalam alam kenyataan mereka menjadi hamba Allah yang taat, suasana dalaman pula mereka adalah orang arif,
yang memperolehi ma'rifat sebenarnya tentang Allah. Jika solat zahir tidak bersatu dengan solat batin, ia adalah kekurangan. Ganjarannya hanyalah pada pangkat atau kedudukan, tidak membawa seseorang hampir dengan Allah.